jangan lupa subscribe channel ni ya. Beranak sedikit dan beranak banyak. Haiwan yang melahirkan anak mempunyai anak yang tidak sama banyak dan boleh dikelaskan kepada beranak sedikit dan beranak banyak. Haiwan yang beranak sedikit kebiasaannya bersaiz besar seperti ikan lumba-lumba, monyet, kuda dan gajah. Manakala haiwan yang beranak banyak kebiasaannya bersaiz kecil seperti anjing, arnab, tikus dan landak. Haiwan yang melahirkan anak menjaga dan menyusukan anak-anaknya yang baru lahir. Ia juga melindungi anaknya daripada gangguan musuh. Ha, nak tahu lebih lanjut tentang Cik Usul? Follow di sini.